Aibon, sir. Aibon, Hello. Lain gini dari Bandara Mesonensa. Oh. Kalau jangan putus kata lain gini, nah. Kare. Hello. Good evening, sir. Kongal kawan dawe. Mama pereda raya, sir. Mama hiti ya tau, hehe. Kau itu hitam dia lagi lah. Hamba yang mana api? Tokyo hiti, sir. Jepun hiti. Ekatama. Kita dia hamba yang mana? Sir, hamil pulang sama mereka perasaan tiada sama mengikai me bahasa kata rete rete hamil ini rete, itu. Yang nak ko mengad. Mata sir, kena kisi perasaan. Taman apa ini pak? Yang nak ko? Sir, deng. Kau tu, misalnya Mahendra aja pak sir ke, pada kerana mage kisi sehat mak mage itar dini ne. Makanya. Api digin dikatam ayake kya khala karaka hum pilimanda vihachane kara wada kate itu kara yatage ithin mama hadawathimma mage hite kotana katana kimmat wada idak hada ganna bæsa eyat ekka wada karunawa kiyana tanakata e loku prashne ekak man hira vela innawa sir mata sir ekak kisi gattluwak naha hari api odda hambeela poddak katha karamu ko api mama wada call ekak denna ko hambeemu ko api hondai sir Thank you, sir. Call karate. Thank you, sir. All right. Thank you. Good night, sir.